wabarakatuh. Selamat malam. Hai semua. Okey, alhamdulillah setelah beberapa malam dah, sebenarnya saya planning nak buat live malam. Tetapi disebabkan masa tidak mengizinkan untuk saya nak buat live malam. So, malam ini ada sedikit masa untuk saya nak buat live dan untuk saya nak dekorkan sebiji kek. Malam ni saya akan dekorkan kek Black Forest dan untuk saya nak dekorkan Black Forest ni, saya nak putar dulu fresh cream dan saya nak tunjuk dekat you all macam mana cara nak putar fresh cream. Dan ilmu ni ilmu yang free dan semoga bermanfaat dekat you all. Dan ambil lah benda ni sebagai kata semangat you all untuk you all nak buat ataupun you all nak dekorkan kek menggunakan fresh cream. Alright, so alhamdulillah untuk malam ni ada sedikit masa ruang untuk saya nak share dekat you all. Semoga bermanfaat lah dekat you all. Alright, so insyaAllah. Alright, so siapa yang join saya punya live untuk malam ni, tak kat komen dulu, clear ke tak? Saya punya live. Oh, doom. Hai, lama lah tak buat live malam ni. Sudah agak lama saya tak buat live malam kan? Okay. Hai Noris, hai. Tak nak komen dulu, clear ke tak? Okay. Okay, untuk malam ni saya nak buat ke Black Forest. Okay, Black Forest ni senang je. Senang lah ke? Senang. Senang. Okay, senang. Okay, Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Ni kek Black Forest saya ni. Kek Black Forest pula dah. Ni kek saya ni. Saya nak dekor kek Black Forest. Jangan lupa share saya punya live. Jangan lupa share. Okay, ilmu free saya nak share. Ilmu free. So, ambil benda ni. Gunakan sebaik mungkin. Sebab kebanyakan ramai yang buat menggunakan buttercream. Tapi saya nak share dekat you all betapa bestnya, betapa senangnya menggunakan fresh cream. Dan untuk sebenarnya kalau untuk Black Forest, memang recommended pakai fresh cream lah. Alright, salam Rory. Waalaikumsalam. Hai. Aduh. Hai. Sikit lagi. Okay, Assalamualaikum. Okay, untuk nak buat fresh cream, you all kena tahu deh. Okay, you all kena tahu fresh cream apa yang you all nak gunakan. Sebab fresh cream banyak ada dijual di kedai, kedai bahan kek. Banyak sangat brand. So, you all boleh pilih mana-mana je fresh cream yang you all nak gunakan. Terpulang dekat you all, terpulang dekat kawasan you all. Ada, kalau kawasan you all tu, ada brand apa? Sangkut-sangkut. Okey ke tak saya punya live ni? Lama dah saya tak buat live ni. Okey ke tak? Kalau sangkut-sangkut ke apa, bagi tahu deh. Okey. Assalamualaikum Noris. Waalaikumsalam. Dah okey. Okey, dah okey pula dah. Ha, okey. So, dekat kedai bahan kek banyak jual fresh cream ni. Fresh cream ni pastikan fresh cream non-dairy. Non-dairy, you all boleh beli kat kedai bahan kek. Banyak brand. Tak semestinya you all buat serupa dengan saya. Ada banyak dekat kedai. Cuma kalau untuk yang mana yang baru nak start nak dekorkan menggunakan fresh cream ni, saya recommendkan you all pakai macam saya ni lah. Sebab dia senang nak urut, dia senang nak jadi, dia senang untuk nak dekorkan kek. Alright, so bukan kata yang brand lain tak okey. Cuma takut nanti kita tak reti nak manage dia, so nanti banyak problem yang akan berlaku. Alright, so dah share, thank you. Alright, so untuk permulaan macam mana nak buat untuk fresh cream ni, you all kena pastikan bekas you all dalam keadaan yang bersih. Okay, bersih. Kalau you all confuse atau was-was, pastikan dibasuh balik. Lepas tu lap dengan tisu, pastikan bersih. Cuba elakkan dengan berair-air gitu. Bersih.
bersih berak. Okay, so fresh cream ni you all boleh gunakan, it's up to you lah, you all nak guna banyak mana. Macam saya suku lah ni pun banyak dah ni untuk satu biji kek ni. Okay, sebab saya ada lebih hal lagi untuk pagi tadi kan. Okay, just masukkan di dalam kita punya bekal ni. Dan kita boleh putar dia apa tu, menggunakan mixer ataupun hand mixer. Dan pastikan goni pun dalam keadaan yang bersih. Alright, so alright, jangan lupa share saya menyelah ni. Apa? Asyik geli kat batas share tu. Jangan malah. Malah. Allah lah. Aloh, popok munggak. Okay, so untuk fresh cream ni, pastikan fresh cream ni pastikan kita nak putar dia dengan speed yang medium. Medium saja. Kalau you all ada 7 speed, so pastikan guna atau 3 atau 4 lah. You all kena ejar benda tu. Kalau macam saya ada 3, so saya guna medium nombor 2 sahaja. Alright, so kita putar dia. Tak kira lah banyak banyak mana sekalipun, pastikan medium. Kalau you all gunakan satu kotak pun, satu kotak tu you all kena pastikan medium. Tak kira lah. Okay, so kita putar dia sampailah dia kembang. Dan you all boleh dekorkan kek you all. Alright? Okay, so putar dia. Biar dulu gini dulu, hati dulu. Putar dia sampailah dia kembang, sampailah dia jangan terlampau over sangat kita putar. Kalau terlampau over pun kita punya fresh cream akan jadi berketul-ketul. Alright, sudah share, thank you. Okay, so pastikan putar dia kata jangan cair sangat. Cair tak jadi juga. Ha, memang benda ni senang nak buat sebab dia tak perlukan tambahan gula ke apa saja, tak perlu. Ada butter supporter juga Facebook dia bertukar-tukar tau dok. Saya pun bengong, tadi pun tukar tau dok. Ha, bertukar saya macam mana ni nak buat ni? Ha, tahu dok. So, ejak-ejak okey boleh. Alright. Assalamualaikum Nori, nak tanya PJJ Nori sampai 25 hari bulan 12 ni ke? Oh ya, yeah. Untuk promo ni sampai 25 hari bulan 12 dapat, you all dapat mixer lah. You all dapat hand mixer. Hand mixer tu memang sweet, nice, memang ya Allah, memang cantik sangat-sangat tau dok. Memang cantik sebab apa? Sebab biasa orang pakai warna putih ke. Yang ni macam light. Saya sukakan warna yang tak ada lah heavy sangat. So benda ni, dan benda ni kata brand, bukan brand yang cikai deh. Alright, Nori nak tanya boleh tak? Tanya ke dia? Tanya boleh-boleh. Okay, so kita putar dia sampailah dia kembang. Okay, so kalau biasanya apa menyebabkan you all buat tu jadi lembek ko? Kenapa you all letak dekorkan kek you all jadi lembek? Inilah seleknya. Sebab you all tergaduh akak tahu dok. Akak tu terus nak dekorkan. You all tak boleh. You all kena pastikan betul sharp elok. Barulah you all boleh ambil benda ni. Baru yang boleh dekorkan. Kalau tidak memang dia jadi lembek. Alright. Assalamualaikum. Wah, malam pun ramai tu lah. Debang ni ramai-ramai ni. Tadi pun ramai. Saya tak khabar weh. Satu kek tengok saya. Debang kot ni. Tahu dok. Okay, so kita putar dia. Alright, so kita putar dia. Okay, kalau lagu ni tak boleh angkat lagi. Sebab apa tak boleh angkat? Macam mana you all nak tahu benda ni okay ke dok? Okay, you all. Contohlah you all angkat dia, okay? Okay, angkat dia. Dia, kalau you all tekan dia dia. You all tekan dia, nampak dia. Dia jadi lembek, apa? Dia bergerak lagi. Hei dok? Dia gerak lagi dan dia tak sharp elok. Hei dok? Dia tak sharp elok. Kalau lagu ni tak boleh lagi. Nampak? Walaupun you all nampak okey dah ni nak dekor ni. Tapi sebenarnya tidak okey. Tidak okey. Jauh kita tak makan. Saya tak makan ke boleh? Okey? Kalau gini, memanglah you all nampak okey. Tapi sebenarnya tidak okey. So kita kena putar lagi. Inilah yang menyebabkan ramai gila yang buat jadi lembek. Bila lembek, macam mana you all nak
nak campur dengan coklat ganache? Macam mana you all nak campur dengan cream cheese? Macam mana you all, banyak benda tahu dok benda ni. Kalau you all tak reti nak buat, you all kena buat dulu. Sayang tahu dok benda ni sebab banyak fungsi dia. Banyak. Okay, alhamdulillah, moga sukses selalu insyaAllah. Alright, so kita putar dia sampailah dia kembang. Alright, Noris, gelatin dengan serbuk agar yang 10 gram tu sama tak? Serbuk mana sama? Gelatin lain lah. You all cuba elakkan pakai gelatin lah. Gelatin tu macam saya tak suka pakai gelatin tau dok. Kalau setengah orang memang dia suka pakai gelatin sebab akan efek lah kepada kita punya. Mungkin dia tahan lebih lama, dia ada efek-efek lah. Tapi cuba elakkan pakai benda tu ke dok. Sama lah juga buat kek. Ha, buat kek ni nak tahan lama, dia ada cara dan teknik dia. Ha, gitu. Alright, assalamualaikum, rindulah ya kau. Rindu kau, bagilah lah kek. Ha. Okay, so kita putar dia sampailah dia kembang. Okey, assalamualaikum Nori, dah berapa hari tak masuk kat live tu ah. Ingat dah lupa kat kita, tak apalah. Nori, saya dah cuba coklat mousse and cheese lelek, jadilah sedap. Gitu. Ha. Okey, so kalau macam ni pun dia tidak okey lagi. You all nak kena tahu fresh cream ni macam mana you all nak angkat dia adalah dia tak bersinar. Betul, tak bersinar. Alright, so kalau macam ni, you all nampak kemenjadian dia sikit lagi, kita pun boleh angkat dia. Jangan bimbang. Alright. Malam ni Nori nampak bertenaga. Of course lah, nasi dua pinggir kot makan. Oi, tak bernaga kak. Alam ke dia lah tu. Ha. Okay, so bila dah jadi macam ni, okay, bila dah jadi macam ni, okay, kau nampak dia apa perbezaan macam tadi saya angkat ni dengan yang ni? Dia beza. So dia akan nampak ni kemenjadian dia berbeza sangat. Sebab itulah kenapa ramai yang buat ni tidak menjadi dan dia akan cepat jadi lembek. Inilah kecuaian ramai gila yang tak take note benda ni. Alright. Okay. Assalamualaikum, lama tak masuk line Nori. You kok? Mana lama saya tak buat benda ni. Ha, okay, so you all nak tahu benda ni okey ke dok? Nampak deh. Kita punya tu nampak. You all akan pastikan you all punya, you all nak tahu fresh cream you all jadi okey ke tak okey. Ni, inilah menyebabkan ramai gila yang buat try you all buat tu, try you all angkat gini. Okey ke dok? Kalau tak okey, tak okey lah you all punya fresh cream you all. Tak okey. Ha, okay, so benda ni sangat best. Kalau you all pandai buat dia, ya Allah, banyak fungsi dia tahu dok. Banyak. Kita boleh masuk untuk nak buat inti cream puff pun boleh, Hokkaido pun boleh. Kalau you all buat tu stay tak jadi sayanglah. Ha dok, sayanglah. Sayanglah. Yang ni untuk full saya untuk extra lah. Sebenarnya benda ni tak duk pun dalam syllabus yang saya punya PJJ. Tapi disebabkan ramai yang request, so saya masukkanlah juga yang extra yang ni. Sebenarnya tak duk deh. Tapi saya masukkan, saya tunjuk dekat you all lah secara detail dan dekat, lebih advance lah supaya you all dapat buat dengan perfect eh. Aduh, perfect. Ha, gitu. Heh. Ha. So orang kata kek ni lagi sedap kita buat pakai fresh cream lah. Fresh cream ada juga, boleh juga. Cuma kalau macam untuk kek birthday, better pakai fresh cream, lagi sedap lah. Sebab fresh cream ni dia rasa dia ice cream. Okay, alright. Okay,
kita boleh dah, kita boleh dah kata nak dekorkan kek. Cuma kalau you all rasa, kata you all nak lebih cantik lagi, letaklah lemon tea dulu. Boleh letak lemon tea dalam 5 minit, 10 minit atau setengah jam ke sejam ke. You pun baru dekor, yang tu lagi cantik lah sebenarnya kemenjadian dia. Benarnya dah okey, cuma kita nak lebih cantik lagi. So kita letak lemon tea dulu, lepas tu baru kita dekor dia. Kalau nak buat terus pun tak apa, tak ada masalah. Alright. Nak tanya, buat kek pandan gula melaka guna tepung apa ya? Dah beli barang tapi tak tahu tepung. Tepung you all boleh pakai tepung vanilla sponge milk pun boleh. You all pakai, you all nak buat kek butter pandan pun boleh, tak ada masalah. Saya buat versi yang hari tu gunakan vanilla sponge milk je. Okey, yang ni kita letak peti dulu. Letak peti dulu. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Saya dah bayar untuk PJJ dengan Nori. Bila ni? Nanti saya akan info lah bila sabar ni. Sebab yang tu semua team saya yang uruskan. Sabar bimbel. Okay. Wish. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nampak pergi Johor lah. Makan nasi RM2 ke? Memanglah dalam ni nampak. Tapi memanglah saya memang naik. Of course lah. Tahu tak? Bila benda hati dah senang, of course lah. Tahu tak? Dia automatik. Itulah, orang kata memang manusia memang gitu. Kalau hati dah senang, orang kata hati rasa riang, gembira, happy. So, life dia pun happy. Of course lah, enjoy lah. Okay, so yang ni saya buat saiz 9 dan lebih kurang dalam 300 gram lah saya buat yang ni. Yang ni saya dah tunjuk dah. Bila? Mari dulu. Yang ni boleh tengok balik lah saya punya lah sebelum ni. Alright. Mesti baik Allah kita. Makin sesek gitu ni. Saya kalau macam budu tu, nama lagi lah. Okay. Biasalah, tak apa. Saya gimana mana pun. Kata memang budu tak bawa lah kalau pergi overseas ke apa, tak bawa lah. Tapi kalau makan, kata makan simple-simple lah. Simple, nambah lagi. Okay, so yang ni kita potong kepada 2. Okay. Black Forest memang pakai kek coklat. Tapi kek coklat, kek span lah. Dia bukan pakai kek kukus. Dia pakai kek bakar. Black Forest memang dia bakar. You tengok kat kedai ke. Tapi kalau macam boleh dikata kalau macam Black Forest ni dipakai fresh cream lah. Sebab fresh cream lagi sedap lah. Okay. Dah share ke belum? Tak boleh lah pakai apa share lah ni. Share ke belum? Okay, so kita bagi settle. Kalau macam kek you all buat loyal saiz 9, better kalau pakai loyal nak lagi kemas saiz sebelah lah. Dia 2 inci, kena lebih lah. Kalau you all pakai saiz 10, kena 12 lah. Tak ada. Kalau saiz 10, you all pakai 10.5 ataupun sebelah, you agak ni
itu sangat, faham tak? Kecil sangat. So bila kecil sangat ni, kita nak dekor pun payah sikit, lepas tu tak kemas. Terutamanya kalau kek tu yang perlukan dekor yang lebih lah. Maksud dia letak fresh cream, lepas tu dekor tepi-tepi lagi menggunakan buttercream. So dia makan ruang. So nanti kek kita tu tak nampak kekemasan. So kita nak biar kita buat tu biar nampak kekemasan. Alright? Ni kek macam tadi ni. Cuma tadi saya buat coklat ganache ke. Okay, kita mandi dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nori, buat kek batik indah je pakai gelatin tak yang cheese tu? Sebenarnya gelatin, you all jangan amalkan lah pakai gelatin. Perok. Cuba elakkan lah pakai benda tu, perok. Kek batik sebenarnya simple je. Indulgen, kalau macam indulgen, you all boleh pakai coklat ganache macam tadi saya buat. Ha, gitulah. Simple ya, sebenarnya ya. Cuma untuk kek batik tu dia kena banyak kepada letak kata Milo lah. Milo sebenarnya kek batik memang dia daripada dulu lagi lah. Memang orang kata buat kek batik tu memang gunakan Milo. Cuma you all boleh adjustkan benda tu supaya kek batik tu tak gunakan Milo. Suka tengok Kak Nori lah. Saya dari Sarawak. Hai. Panggil nama. Aku tak kenapa sebut. Mungkin salah pula nama orang. Nancy. Nancy Wong. Nancy Wong Casey. Go Smith. Waduh. Saya ni tersebut-sebut nama ni. Takutnya salah. Nama ke. You all setuh hati. Nama aku comel-comel. Dia sebut salah. Tahu tak? Tengok orang potong kek nampak mudah je. Tapi kalau terang potong semua tak kemas. Itu biasa. Biasa. Kak, saya budak baru belajar. Gapo fungsi mandi tu? Mandi ke apa? Ni, nak bagi lembut lagi kita punya kek lah. Kek kita dah lembut. Cuma kita nak bagi kelembutan lagi. Nak kekalkan kelembutan. Sebab kita letak peti. So, kita nak kekalkan kelembutan. Spray. Kalau tak spray pun tak apa. Tak ada masalah. Okay. Nak down pun dah. Penyelah je ni. Dah. Kek gapo ni wak? Allah, itu ni dah kek black forest, black forest. Aduh lah. Ni kek coklat ni. You all boleh tengok balik lah. Siapa yang tak tengok saya punya live. Bila Ingat dah hari kepa saya buat. Saya lupa dah. 2-3 hari lepas lah. Memang gitu lah sini. Okay, so yang ni kita letakkan fresh cream. Fresh cream, kalau you all ada balance lagi fresh cream, contohlah buat seminggu ke. So you all boleh letak di dalam lah. Di luar you all kena putar yang baru. Lagi molek lah. Okay. Dia mau ke mana ni weh? Lama dah tak alam-alam ke. Nak buat. Tak buat. Yang putih tu cheese tu tak pakai gelatin dia okey ke? Keras tak? Yang putih cheese dia tak warna putih, cheese warna krim. Keras tu you all mungkin you all buat tu salah putar ke sebab tu jadi keras. You all kena ikut follow je benda tu. Step by step, insya-Allah benda tu tak ada lah jadi keras. Dia okey sedang-sedang dan kita nak makan pun tak ada lah kerah pair tu. Kalau macam nak buat indulgen tu, you all tak boleh nak buat donut coating. Tak boleh. Dia jadi kerah. Memang dia kerah. Kalau indulgen, you all kena buat coklat ganache. Lagi lah sedap. So benda tu you all kena tahulah. You all tak boleh lah nak buat sekali terus jadi lalu. Buat dulu terang dulu. Ejar dulu gana. Bila you all buat dan adjust, you all tahulah apa yang you all perlu adjustkan.
Kalau you otak buat, lagi tu lah you akan tanya. Sedangkan you otak buat apa benda tu. Tapi kalau you otak buat, you akan tahu lah. Oh, aku naik jas sini, aku naik jas sini. Gitu. Hey. Okay. So, jangan terlampau tempat sangat sebab kita dah buat tiga layer. Okay. Lori ni hebatlah muda lagi. Tak ada lah, saya biasa-biasa je. Tak nak bagi kering kek tu, yes. Baru nak belajar buat kek batik indah je yang pakai cheese putih tu. Layer dia. You all, kalau contohlah you all nak buat, you all nak buat indah je. Saya, kalau macam saya tak rekomendkan you all campur dengan cheese. Pero nanti kita punya tu rasa dia akan jadi muak pero. Sebab indajen tu kita dah kata indajen tu dia masuk pero. Coklat tu dia masuk. So kalau you all campurkan dengan cheese nanti dia jadi muak. Hey, kalau putih tu dia bukan campur dengan cheese. Faham? Dia bukan campur dengan cheese. Sebab kalau benda tu kalau you campur, dia akan jadi muak. Dia akan jadi muak. Faham? Okay? Lama tak tengok Kak buat live. Eh, malam memang lama dah. Okay, so yang ni kalau macam Black Forest, you all boleh buat letak filling, blueberry filling pun boleh, blueberry fruit filling pun boleh. You all letak apa tu, blueberry, pitted cherry pun boleh. You all boleh pilih lah mana-mana pilihan yang you all nak buat. Sama ada you all boleh letak blueberry filling, blueberry fruit filling ataupun pitted cherry. Okay, kalau biasa orang letak pitted cherry lah, tapi pitted cherry pun kalau lama-lama dia jadi lembek. So kalau nak bagi you kata you all boleh simpan benda tu, so better pakai filling lah. Okay dah. Alright. Fresh cream tak boleh disimpan di luar. Tak boleh disimpan di dalam suhu bilik. Buttercream boleh lah. Fresh cream tak boleh sebab dia aiskrim. Aiskrim, you all tengok aiskrim letak dalam luar. Tak ada eh. You kena letak dalam. Empty. Okay. Baca dulu komen. Okay, dah makan ke? Oh, 60 kali orang kata. Kena try and error. Try and adjust. Norris cream fresh tu kalau... Cream fresh pula tu. Fresh cream. Okay, kalau lebih nak simpan dalam freeze ke atau tempat biasa je. You all tak boleh nak letak. Kalau macam fresh cream, tak boleh nak letak dalam suhu bilik. Kalau yang dah putar, you all kena letak dalam peti biasa. Kalau yang belum putar ataupun balance ada lagi, you all masih, contohlah you all nak putar dia, okay. So ada balance lagi yang belum putar, you all kena letak dalam freezer. Alright. Jangan hok putar tu masuk dalam freezer, hok belum putar masuk dalam peti biasa, tak kena lah tu. Nanti akan efek kepada fresh cream kita. Okay. Habis dah weh. Ambil baru. Kita punya tengok tu. Dia akan jadi shining lagu ni. Dia akan jadi shining. Okay. Buat live malam memang best lah. Tak ada gangguan sambil buat kuih untuk jualan esok. Okay. Selamat malam. Okay. Apron nama tu akak buat sendiri ke? Yes. Ini homemade. Apa panggil homemade lah? Yang ni yang buat sendiri. Yang ni buat sendiri. Yang ni kain dia ni adalah daripada jeans. Cari lah, tak ada. Pergi carilah Cino mana ke tidak ada. Yang ini memang buat khas. Ada. Adalah dua lah. Mana lagi? Awak ada rumah dah. Saya ada dua lah.
Dah baru lagi cantik lah kemenjadi dia. Okey, awak gini je, bagi ni dah. Nak buat slow-slow, jangan buat laju-laju. Kalau buat laju-laju, nanti campur dengan sebut-sebut tu tak okey lah. Okey. Alright. So kita perata dulu, tengok dulu bahagian-bahagian awak mana, awak sengit. Awak sengit kita eja. Nori pakai Vivo ke? Allah, kat ni siapa masuk? Yo, saya pakai Vivo. Saya Vivo lah. Saya senang kalau macam you all baru nak belajar, pakai Vivo okey lah. Kalau tak ada Vivo, pakai lah mana-mana pun susah pun ni. Ada juga kedai ni. Okey. Alright, so siapa yang nak saya bantu you all? Eh, senang je orang buat kek ni. Bila tahu cara dia, siapa nak saya bantu you all? Saya bantu you all buat sampai jadi. Saya bantu you all macam mana cara nak tarik pelanggan. Tak kira lah you all buat bisnes apa pun. Boleh je. Tak semestinya buat kek. Nak cari pelanggan ni tak semestinya dia tak boleh ni, dia kek je. No lah. No. Okay. Raja lah kak ni, raja ke dia pula tu. Raja ke apa tu? Raja apa? Okay, so yang ni untuk kita nak dekorkan last tag kita sebelum kita nak hiaskan, alright. Kenapa spray air? Sebab kita nak kekalkan kelembutan. Kelembapan kita punya kek kita. You all jangan bimbang. Kek kita tidak akan berkulat apa, tak ada lagi. Sepanjang saya buat bisnes tak pernah lagi lah. Saya spray air, kek tu jadi berkulat. Tak ada. Nak tanya, apa kek boleh bila potong jadi gerak? Yalah, biasalah potong. Yalah, dia akan lari lah. Muka kering. Kering tu kek lembek. So dia akan lari lah sikit. So kita kena potong lah, trim dia. Trim dia tu. Dia akan jadi comel lah pula. Itu normal lah, lari-lari sikit tu. Fresh cream dia. Kalau untuk Black Forest, better pakai fresh cream. Yang untuk cara nak buat ni, saya dah masukkan dekat saya punya ketiga-tiga PJJ saya. Economy, Premium dan Expert. Tiga-tiga saya masukkan. Yang ini yang advance, yang ini lebih kata yang extra lah saya masuk. Sebab ramai sangat permintaan, you all nak masuklah fresh cream. Okay, so saya masukkan lah fresh cream ni. Tunggu video belum siap lagi. Video saya siap ada, cuma tim saya belum edit lagi. Okay. Akak, mana coklat mouse tadi? Dekor bila? Aloh, habis tu. Tinggal tahi tu. Aduh, tak ingat apa ke apa-apa. Ada. Sekejap nak tengok. Ada. Customer ada. Ada tadi. Kita nak tengok. Masalah. Rupa nak apa dekat ni. Allah. Banyak keju lah je. Banyak minggu ni saya kena settlekan banyak keju Apalah. Dia tak kat gambar. Dia tak kat gambar wis saja nampak. Gambar tadi Dia pergi. Sempat makan dah ya. Sempat makan. Ni buat orang gigi rumah dia. Okay. FC pakai jenama apa? Pakai Vivo. Vivo senang nak handle sebenarnya. Vivo senang nak handle. Vivo. Kalau you all tak ada Vivo, pakai... apa dah? Kalau you all pakai yang... Nanti nak tengok betul tu ingat tu. Banyak lah tu. Sabar deh, nak tengok. Betul? Macam mana nak ikut PJJ? Panda apa ni? Dah mahu tak stop apa ni, Panda. Mentah raja dah telefon aku ni. Aduh. Air tapis ke? Air ke pula doh?
Oh, air masuk tu. Air tapi ke apa pula? Eh, pelik-pelik lah Pak Muaf dah suka. Eh, air tapi ke beliau? Hey. Oh, value pride. Value pride. Saya kalau macam saya, saya tak recommendkan lah. Sebab value pride tu memanglah dia okey. Tapi bagi, bagi saya, saya tak okey. Sebab dia terlampau vanilla dia terlampau kuat sangat. Heavy sangat. Faham tak vanilla? Ha. So, you all... you all boleh pakai... Sekejap deh. Nak tengok dulu. Tak ingat tu. Baru nak berkenalan. Aduh. Baru nak berkenalan lah. Abah. Macam mana nak tengok kelab PJJ? Harga berapa? Boleh klik link bawah tu. Klik link bawah tu nanti tim saya akan bagi tahulah macam mana prosedur dia, apa yang you all dapat lah. Okey. Janganlah tak ingat dah ni. Lupa. Jadi tarik tu. Oh lho lah. Dia tanya boleh. Aduh lah. Okay, kalau macam saya, kalau value pride tu memang boleh. Tapi dia, kalau you all tak pandai nak handle benda tu, kalau you all newbie baru nak belajar, better pakai Vivo lah, better. Kalau tak ada, you all boleh pakai Reach. Reach, okay. Reach recommended lah, Reach. Boleh tengok lah, Reach, Reach. Value pride, kalau setengah orang tu, okay value pride. Tapi kalau baca saya, tak apa-apa nak okay. Sebab dia terlampau heavy sangat. Bau vanilla dia tu terlampau heavy. Pair tak? Berapa saiz kek sudah? Berapa saiz kek pula? Sebab saya tu kek tu saya cantum-cantum. Ha, cantum-cantum. Yang tu memang tak ada loyeh hak besar gerabak gitu tak ada. Everweek okey. Everweek okeylah. Everweek okey okey. Everweek okey. Nori dalam PJJ ada ajar ke cara nak cari customer? Nanti saya ajar. Ha, jangan bimbing, saya ajar. Saya bagi tahu dekat you all macam mana nak buat lah gitu. Macam mana untuk pemula A you all nak buat, nak cari customer tu macam mana nak buat? Ha. You all tak boleh nak expect you all buat tu terus ada customer sampai 100,000, tak boleh lah, ambil masa lah benda tu. Ha. Hey. Bagus sini nampak ikhlas juga tak jadi. Tapi aku ni apa nanya dulu pelik-pelik lah. Ha. Reach okay. Reach okay lah. Everweek pun okay. Saya lelaki tapi best tengoklah akak buat kek. Sekarang dah pandai buat kek dah, ya kau? Bodoh. Tak apalah lelaki kau pondek kau. Oh, bodoh. Okay. Tak apa ni. Anah. Nori nak tahu overlay tu okey ke tak bahan tu dalam kek. Eh, overlay tak letak lah. Mana letak? Saya tak letak pun overlay. Tak letak pun. Ha, you jangan expect overlay tu. Semua kalau letak overlay tu jadi lembut. Betul lah botok. Kalau you all tak ada. Orang kata spesifik kan. Bahan-bahan resepi tu betul. You all letak lah overlay sama mana pun. Tak akan jadi lembut. Tak akan jadi... Dia nak, kita nak mesti of course lah kita nak kek kita tu lembut, cantik. Lepas tu gebu, molek. Tapi tiba-tiba kita letak overlay pun still tak okey juga. Ada juga ke? Ha. Macam saya, kek saya tak letak overlay. Kalau macam letak pun kek coklat mousse tu pun kalau tak letak pun tak apa. Lamanya nak tunggu siap kek ni. Biasalah pokok mulut komen. Baca dulu. Kalau tak baca, sombong pula. Ha. Perok. Baca dulu. Oh, dah tak payah baca. Tak boleh lah. You gila tau dok. Saya ada buat catering nak tambahkan lagi customer. Allah, catering lagi lah tau dok. Catering you all pandai ke? Buat orang kata. Ish. Boleh buat duit sebenarnya tau dok. Boleh buat duit. Sekarang ni catering care kurang. Ha. Kurang. So tukarlah cara tu, tukar cara. Maksud dia
orang kata you all kumpulkan customer-customer you all. Ha, mesti cover punya orang catering ni mesti dia ada customer-customer dia. Ha, masukkan. Buatkan satu folder, tahu tak? Sebab yang itu memang regular customer kita. Memang customer yang dah beli dengan kita. Okey? Yang ni saiz 9 sis, saiz 9. Okey. Datuk Nori tu yang nak cuba buat kek pula. Eh tak ya, tak perlu pun. You all punya bidang you all. You all tak perlulah. Benda tu you all dah mahir tahu dok. Sama juga. Siapa yang join saya punya group expert pun gitu juga. You all tak mahir benda tu. You all jangan duduk pandai-pandai nak buat live untuk. You all tak mahir. Kalau orang tanya you all, apa yang you all nak jawab? Why not you all gunakan manfaat, gunakan kelebihan you all? Ha. Sebab benda tu akan cepat proses dia. Kalau benda tu you all Nori buat kek, mak aku nak kek jugalah. Sedangkan benda tu you all tidak mahir. Hey dok, why not you all buat benda yang you all mahir? Senang, kalau orang tanya boleh jawab lalu. Gitu. Yo jangan ingat oh buat kek. Ui, sedap ni buat kek ni. Oh ni. No. Tahu tak? Tidak semudah yang disangkakan. Okey, eh sabar tersiap ni. Orang pro cepat senang je. Kalau kak ni tak tahu juga rupa biasalah. Nak boleh kau pro tu. Makin tahu kata. Ha, bukannya main sehari-hari kak. Makin tahu kak. Kena praktis lah, banyak praktis. Buat-buat kek bajet tu, praktis. Ha, tak jadi buat lagi. Tak jadi boleh 10 butik, jadilah tu. Segap pun kak. Tak jadi buat lagi, tak jadi buat lagi. Ha, gitu. Okey. Ambil gambar tadi. Mentah-mentah. Okey, yang ni saya pakai nozzle kok. Biasalah 22. 22 dia tak boleh nak itu dah. Dia memang comel lah. Kok 22 memang cantik. Dia senanglah nak bentuk senang. Ah, yang paling penting gun ni lah kena pandai. Ha, fresh cream ni. Tidak memang jadi tak cantik lah kemenjadian dia. Okey.
Okey, tepi ni you all boleh pakai coklat rice pun boleh. Boleh parutkan apa tu? Coklat pun boleh. Tak ada masalah. Tapi kalau nak cepat pakai coklat rice lah. Parut ni nak parut pula. Leceh. Nak bekal. Ada ni. Tah, betah. Khabar. Okey, Anoza 22 sis. Pagi telio dah tengok kek. Malam telio pula comel kek. Tanya umur muda dah pandai macam-macam kek jadi. Wish nak boleh jadi kini kat sini. Tak senang itulah. Kena banyak praktis lah. InsyaAllah you all pun boleh lah. Bila you all banyak praktis, keberanian tu akan bagi sendiri tau dok. Banyakkan praktis lah. Lepas tu banyakkan bergaul dengan orang-orang yang boleh bagi semangat dan energi kat kita. Gitulah. Itu je lah saya pegang tau dok. Kalau orang tu sentiasa nak condemn kita, left je group. Ha, left je daripada hidup kita, singkirkan. Okay. Ramai lagi nak kawan dengan kita. Tak semestinya dia lah. Dia hilang, ramai lagi 10 orang. Hilang seorang 10. Mari. Sabim be. Nak tanya kalau guna whipping cream kan tak boleh putar lama-lama ko sebab saya putar dia jadi cair. Akak tu tengok. Orang tu jodoh tak ni. Alah. Akak tengok balik dah saya punya live. Jangan lupa share saya bro. Share dulu. Akak share dulu pasal tengok balik. Saya tunjuk dah tak ni. Okey je. Ni boleh teh 3-4 jam ni duduk luar ni. Tak ada masalah dah. Ada masalah. Masalahnya sebab kita orang kata tak kena lagi. Tak sesuai lagi nak. Orang kata nak akak, you all gaduh akak. Haa, gitu. Fresh cream lepas senang. Kalau macam orang yang newbie tu buttercream lah. Macam kalau macam saya, saya memang mula-mula memang saya dah belajar fresh cream. Tahu tak? Saya memang daripada dulu lagi. Orang lain buat buttercream, saya buat fresh cream. Memang kek-kek saya memang saya pakai fresh cream. Susah nak jadi positif. Allah, senang je. Apa susahnya? Sebab you all dikuasai dengan negatif-negatif. Sebab itulah jadi negatif. Lepas tu orang pula, ada pula orang sekeliling tu negatif. Negatif lah gitanya. Tahu tak? Kalau macam saya, saya suka tengok orang-orang yang boleh bagi energi tau tak. You all boleh tengok lah. Lah kan banyak lah ni ke. Boleh ambil tengok lah dia. Ambil semangat dia. Gitulah. Okay. Asyik lagi ni. Nari nak tanya kenapa saya buat Swiss roll cake dia nak gula jadi merekah ya. Akak kena buat slow lah. Tak boleh buat. Orang kata senang gini lah. Akak buat 2-3 kali lah gitu. Akak kena buat slow. Dia tak boleh buat lah. Tak boleh buat. Gulungnya dia tu pun kena betul-betul gulung. Tak. Cara nak gulung tu kena ni. Kena gulung gitu. Tak. Tangan ni. Nak gulung dia. Bukan kata main gulung gitu. Bukan. Dia ada cara dia nak gulung tu. Cara dia. Cara akak tekan dia. Tak. Pusing dia. So dia akan jadi comel lah. Gitu. Bukan main gulung kat main pula. Bukan lah. Dia ada cara dan teknik dia. Saya pun masa mula pun saya buat jadi gitu juga. Merekah juga. Lepas tu lepas pada saya tahu teknik dia tu barulah. Oi, macam ni. Barulah kita tahu lah kan. Sebab itulah kita kena try. Kita kena try. Bila kita try, kita tahulah macam mana nak adjust tu.
Home. Okay. Kalau macam kek Black Forest ni, tak ada lah sampai atas ni. Dia bawa-bawa gini je, separuh saja. Kalau boleh macam suku je. Dia tak boleh banyak sangat. Nanti dia tak comel kemenjadian dia. So, jangan terlampau tinggi sangat lah you letak coklat ras ni. Apa yang dapat free set deco tu nanti insyaAllah lah minggu ni saya akan post out kan semua deh. Sebab benda tu dah ada dah. Cuma tak siap packing lagi. Banyak weh. Kain dengan lawyer pokokmu lagi. Allah banyaknya kerjaan. InsyaAllah, insyaAllah. Saya akan settlekan insyaAllah minggu ni kot. Okay, so kita kena buat berhati-hati takut termakan. Termakan lah ni higa ni. Saya budak baru belajar. Apa maksud FC? Allah, fresh cream lah. Kalau saya terlepas pandai komen you all, saya minta maaf deh. Sebab you all mungkin dekat screen you all, dekat komen you all naik. Sebab saya naik. So you all tak boleh nak samakan, oh dekat you all gitu, dekat saya gitu. No, tak sama. Ada setengah tu lepas saya live baru saya tengok. Oi. Tak nampak komen you all lah. Okay, sudah siap. Wish. Oh ni. Gitu lah. Oh ni gue. Okay. Alright, so yang ni, kalau macam Black Forest ni, kita akan masukkan, kita letakkan, dekorkan dengan maraschino cherry. So, maraschino cherry ni, you all boleh beli kat kedai bahan kek lah. Okay, so untuk nak jadi shiny, kita punya maraschino kita, you all boleh gaulkan, dengan glaze dia. Glaze ni, you all boleh beli kat kedai bahan kek juga, sama juga. Okay. Okay, ya jadi sini lah. Kita punya saya suka menang kalau kau ni tahu dah. Tahu lah apa-apa. Nozzle tu berapa bucu bitek? Allah, berapa bucu bulat dah. Pelik-pelik lah pokokmu ni. Anu, nak kira bucu bulat dah. Dia cari kat kok je, tak payah bucu-bucu. Tak payah bucu-bucu sis. Bucu pulak dah. Eh, pelik-pelik lah pokokmu kan. Tahu nak oyak tu? Tahu tak? Pelik-pelik. Mana dia tanya pulak? Oh, saya tak ada kedai kek. Minah yang tak. Tak ada kot kan. So, pastikan benda ni kita buat kemas. Janganlah buat tak kemas. Oh ni you all boleh buat dengan donut coating sebenarnya. Yang ni boleh buat dengan donut coating. Tapi beli kedai lah ni. Kalau you all ada masa boleh buatlah dengan donut coating. Buat donut coating deh. Boleh buat diri, boleh buat diri. Tak ada masalah. Ada tanya pula nak buat kan tu. Atas ni pun boleh parut dengan coklat.
Ayo, sebab bawah tu letak dah coklat rai ke. Atas letak coklat rai lah. Okay. Happynya Kak Malin ni, of course lah. Kek jadi wallet happy lah weh. Masalah lah ni kek tak jadi. Buat live pula Allah. Ingat senek. Buat-buat lah tak jadi pula kek. You rasa ke mana? Mestilah. Eh, dia ni nak tunjuk lah tapi tak jadi. Ni. Nori ada buka untuk belajar buat kek ke? Ada sih. Boleh klik link bawah deh. Link bawah tu. Klik link bawah. Nanti team saya akan reply WhatsApp you all. Sabar. Okay. Eh, you all tak nak ke? Dapat buat segini pun okey dah ni. Apa? Jadilah. Okay, so benda ni you all boleh nak tuliskan dia boleh pakai buttercream deh. Better pakai buttercream lah. Buttercream. Jadi dulu lah. Entah. Okay, so yang ni pakai buttercream. Yang ni boleh letak, buttercream boleh letak kat luar. Tak ada masalah. Tak boleh ke apa dah. Buat sendiri ke kek? Allah, yang tanya pula dah. Nak tanya ke apa lagi? Tanya kat, tanya. Nak tanya ke apa lagi? Okay, yang ni balance ni boleh letak dalam peti. Jangan biarkan terdedah macam ni deh. Jangan biarkan terdedah macam ni. You all boleh ambil wrappingkan, tutup. Kalau you all tak nak, kata boleh letak dalam bekas lah. Letak dalam bekas, kedap udara. Letak dalam peti biasa deh. Yang ni, jangan terdedah macam ni. Kalau terdedah nanti kita akan efek kepada fresh cream kita. So, you all boleh tutup dia dengan wrapping ataupun you all boleh letak dalam bekas gini pun boleh. Masuk. Ni boleh guna lagi ni. Jangan ibu ya dah weh. Mahal-mahal ni. Boleh guna lagi. Kalau masalah tak boleh nak guna tu sebab dia lembek. So, tak boleh nak guna deh. Tak dapat diselamatkan. Nak putar balik pun tak apa nak jadi lah tu. Tak boleh. You all kena belajar. Dia jadi kau ni barulah boleh nak simpan kau. Ni boleh simpan dia 7 hingga 10 hari lah. Kalau you all buat betul-betul, dari 2 minggu stay okey lagi tau tak. Okay. Tahulah pokok mu. Tanya pelik-pelik lah. Pelik-peliknya tanya kita. Alo. Cikgu ni si, bila masuk cikgu pulak dah. Cikgu pulak dah. Tak ada lah. Okay, so. Jadi dah kek Black Forest. Okay, kalau you all tak nak tulis, you all ambil coklat rice tu taburkan di tengah-tengah. Kalau you all nak tulis, boleh tulis. Tak ada masalah. Saya tanya ke apa? Tidur pukul berapa lori? Allah, jangan ditanya tidur itu. Tidur saya. Alah, mana nak tidur sebelum pukul 12 eh? Saya nak, kalau saya nak tanya you all, macam mana nak tidur sebelum pukul 12? Try you fikir saya tidur pukul berapa? Macam mana nak tidur sebelum pukul 12? Okay, so kita boleh tulis dia. Ini boleh ni. Okey, sudah siap. Okey, sudah siap kek saya. Okey.
Tadi pertama kali dekor kek sebiji rasa susah guna buttercream. Nanti nak try guna fresh cream. Bawa untuk jamu anak murid dan ibu bapa. Alhamdulillah dapat feedback yang baik dan terus dapat order. Alhamdulillah. Okey, dah terjawab 7 hingga 10 hari. Kalau you all buat tu cara betul lah. Kalau lembek-lembek memang tak dapat diselamatkan lah. Mungkin 1 atau 2 hari je lah. Dia akan jadi berair. Dia akan jadi berair. Alright. Okey. 7 hingga 10 hari. Kalau ya dah putar. Jangan tidur, jangan tidur siang. Saya pun tak tidur. Saya tak tidur siang. Tak tidur siang. Macam mana tu? Tak ngantuk, tahu dok? Tak tahu kan ni. Mentor saya ajar kena tidur sebelum pukul 12 eh sebab kena bangun pukul 5 eh. Pukul 5 dah bangun apa semua lah kan. So macam mana nak buat ni? Saya tengah disiplinkan diri saya ni. Macam mana nak buat ni? Tak ngantuk ni. Macam mana? Sebab kalau saya tidur awal ke, saya pukul 2, pukul 3 pagi, of course saya kebangun. Itu memang tahu tak? Memang kebangun. Kalau bangun pukul 2, 3 pagi, macam mana nak bangun pukul 5? Tahu tak? Tu macam mana nak buat tu? Dia tengah fikir, dia tengah disiplinkan diri ni. Alright. Untuk nozzle tulis saya tu guna bucu berapa nak ni? Saya berpelik lah nyo. Akak tidur akhir bangun pukul berapa kak? Akak tidur akhir bangun pukul. Adulah. Saya tidur hanya 3 atau 4 jam saja sehari. Biasa kalau macam tengok jugalah. Kalau saya tidur pukul dalam 4 jam gitulah. Kalau 3 jam 4 jam gitulah. Ada. Nak berjaya bukan sesenang itu. Nak ada jenis Black Forest tu dia gelap-gelap sikit. Dia pakai apa ya? Oh, yang tu dia campuran coklat lah. Campuran coklat. Kalau macam biasa dia akan macam ni je lah. Macam ini saja. Okey. Okey, dah siap dah saya punya kek Black Forest. Okey, itu adalah kek Black Forest. Alright, so kalau macam standard dia Black Forest macam ni je lah. Dia akan letak maraschino cherry. Dia tak lari dah. Maraschino cherry. Maraschino. Yalah, kebiar pun. Okey, tulisan tu guna apa? Yang ni buttercream. Yang ni ya Allah, memang for in love lah dengan buttercream ni. Betapa saya nak dapatkan buttercream ni memang menguji kesabaran lah. Tahu tak? Bermacam-macam dah saya masuk, saya join kelas tu tak kena. Saya combine tau tak? Saya buat tu, saya. So, Alhamdulillah jadilah buttercream ni. Dan buttercream ni dah saya masukkan dekat saya punya ekonomi. So, boleh belajar dalam tu bermacam-macam ada. Tak rugi. Tak rugi sebenarnya. You all kata invest sedikit untuk dapatkan pulangan yang lebih. InsyaAllah. Kalau you all follow je resipi-resipi saya, InsyaAllah you all dapat benda tu. You all dapatlah apa yang you all nak. Nak. You all mestilah you all nak dapatkan kek yang hasil, yang puas hati lah nampak. Okay. So, you all kena pastikan. Aku kata follow je resipi saya, follow je step yang apa yang saya tunjuk. InsyaAllah you akan dapat lah impact dia. You jangan percaya saya tapi buat sahaja. Alright. Nak tanya pakai telur grade apa yang sesuai untuk jualan. Kalau untuk kek better pakai A ataupun B. Itu recommended lah. Kalau macam saya untuk jualan biasa. Kalau ni saya pakai A lah. Saya suka pakai A. Kalau B pun boleh. Kalau macam untuk Swiss roll, better pakai A deh. Untuk Swiss roll, A. A lagi molek lah kemenjadian dia. Jika guna cream buat, boleh tak untuk cake Black Forest? Cream buat tak boleh. Kalau you guna cream buat saja, mana boleh cream buat? Cream buat kena campuran. Barulah you all boleh dekorkan cake. Cream buat saja tak boleh lah. Ni cream buat ni. Ni krim buat. Kau kebio ni. You all baca ni. Krim buat kau ni. Ni. Nampak krim buat. Ha, ni krim buat ni dia kena campuran. Dia tak boleh krim buat ni saja lepas tu nak letak atas kek. Dia agak tidak kena di situ. Ha, faham dah.
Dia agak tidak kenal. Ha, you all kena campur. Run, barulah you all boleh dekorkan kek. Okey, boleh je saya tidur pukul 11 malam, bangun pukul 5.30, pergi kerja terus pukul 8 balik. Pukul 5, lepas tu tidur pukul 11 dan seterusnya. Masalah sekarang ni, saya ni tak boleh masalahnya kan? Ha. Sebab apa? Sebab malam waktu untuk saya nak prepare untuk esok, apa ni studio saya nak buat, apa, banyak, banyak sebenarnya. Ha. Tahu tak? Waktu malam tu saya nak rehat, nak tenangkan fikiran. Sebab waktu malam kan waktu dingin. So, waktu dingin ni, waktu idea mari. So, time tu tahu tak? Ha. Tak penat ke kak? Penat ke dia tu? Nak berjaya, nak dapat apa yang kita impikan. Penat tu, of course lah, kita manusia kot. Of course, penat tu memang lumrah manusia. Adalah rasa tu. Cuma kita kena berkorban lah untuk dapatkan sesuatu untuk kesenangan. Betul? Kena korbankan lah. Penat, penat tak penat tu memanglah lumrah manusia. Ha, tapi kita tak boleh nak mengeluh, tak boleh. Sebab kita nak dapat impact yang luar biasa. Betul? So, penat go juga. Betul? Kena juga. Macam malam ni, kalau ikut memang saya tak, saya nak rehat lah ke. So, you all tengok pukul berapa dah sekarang ni. So, nak prepare-prepare ni, saya nak kena basuh lagi berapa ke. Tapi, saya berkorban. Berkorban benda ni. Okay. Alright. Banyak fikir tu sebab tu susah nak tidur kot, Norris. Yalah. Kita kata, kita yang manage ke business. So, banyaklah benda nak kena fikir. Of course lah. Putih comel kalanya, you lah pakai fresh cream lah. Tak perlu campur apa-apa. You all tak perlu campur kerinci ke, tak perlu apa-apa. Baru you all dapatkan warna lagu ni. Perok, tak perlu nak campur apa-apa. Cherry tu shiny-shiny, pakai glaze. Nama saya tu, nama ke apa? Virus. Sis nama F-A-I-R-U-S ni F-A-I-R-U-Z. Lain dah. Okay. Untuk tulisan tu pakai apa? Buttercream. Ada apa-apa lagi tanya? Kalau terpoki ada buat COD juga ke? Tengok juga pada kawasan. Kawasan you all mana? Kalau untuk detail boleh tanya WhatsApp sini saya lah. Nanti sini saya akan beritahu lah. Biasanya saya akan juga COD. Tadi pun saya pergi COD kek besar tu. Tahu tak? Saya pergi. Saya suka COD sebenarnya. Cuma tengok kawasan dan tengok waktu tu, dia bertindih tak dengan saya punya order. Macam esok saya terpaksa tolak lah sebab banyak banyak sebenarnya order. Untuk minggu ni banyak. So, saya terpaksa tolak order. So, saya termaaf lah kalau yang saya terpaksa tolak order tu. Alright. Ujang ke kat situ? Yalah, ujang-ujang-ujang. Lepas tu beti gitu lah. Biasalah musim dia. Alright. Kalau kek laici kan, buah tu kena glaze tak? Kalau nak shiny, glaze lah. Kalau tak nak, tak payah. Better kalau macam laici, tak payah pun. Laici, dia tengok buah lah. Buah tahu tak? Buah, kalau you all nak, macam benda ni, you glaze ni sebab apa? Sebab, contohlah esok, okay, esok kita simpan dalam peti. So, dia akan keluar colour. Kalau macam maraschino ni, dia akan keluar colour. So, cara yang selamat, kita celupkan dengan glaze ni. Lepas tu, dia tak ada lah keluar colour. Gitulah. Alright. Okeylah, saya nak undur diri dulu. Terima kasih semua yang tengok saya punya live, yang like, yang komen, yang share. Terima kasih banyak-banyak yang luangkan masa dengan saya. Yang mana yang nak saya bantu you all buat sampai jadi. Untuk kali ni promo dapat free hand mixer. So saya bagi free dekat you all. Yang mana yang komik dengan saya, InsyaAllah saya bagi apa yang saya kata, ilmu yang saya ada, saya kongsikan bersama. Alright. So okay lah, kita jumpa lagi pagi esok. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye.